Baik, Assalamualaikum, salam sejahtera, salam GBN, salam Malaysia dan salam kuasa ketiga. Jadi jika audio jelas, sila mesej dan maklumkan kepada saya. Jadi hari ini tajuk dia menarik dan ringkas, iaitu Ismail Sabri sudah pecah lubang. Sekarang makin nyata, makin jelas kenapa Zahid hendak PRU diawalkan. Okey. Now, saya sudah membuat pendedahan beberapa kali. Pendedahan bahawasanya ada maklumat risikan yang telah disebarkan kepada beberapa pihak termasuk saya, dan maklumat risikan tertentu ni sampai juga kepada pengetahuan Zahid dan MKT UMNO. Ini saya dah dedahkan, bagi mereka yang mengikuti saya sudah tahulah benda ni. Jadi saya maklumkan bahawa Zahid diberitahu, dia dapat maklum dengan jelas bahawa BN akan kalah pada PRU 15. Maknanya delegasi pada Perhimpunan Agong ditipu bulat-bulat, kononnya BN akan menang besar, jaminan yang diberi oleh Zahid. Malah Zahid sendiri, kalau kita lihat kenyataan-kenyataan dibuat selepas PAU, sekejap kata BN akan menang, sekejap kata tidak menang pun dia akan gabung dengan parti lain atau bekerjasama dengan parti lain dan sebagainya, menunjukkan Zahid tahu bahawa BN mungkin kalah. Okay, maknanya Zahid sendiri secara tidak langsung mengaku BN mungkin kalah. So sebenarnya dia dah dapat maklumat risikan. Jadi hari ini Ismail Sabri sudah pecah lubang. Bahawasanya Ismail Sabri sendiri mendapat maklumat daripada agensi-agensi bahawa BN akan kalah, dan Ismail Sabri telah memberitahu kepada MKT bahawa jika PRU diawalkan, BN akan kalah. Maka tidak benarlah apa yang telah diwar-warkan, kononnya BN akan menang. Tetapi MKT bertegas, Zahid bertegas mahu PRU awal. Jadi ini menunjukkan ada motif lain selain daripada kemenangan. Ya, sebab parlimen memang perlu dibubarkan pada bulan Julai 2023 secara wajib. Pada ketika Zahid menekan Ismail Sabri agar parlimen dibubarkan, itu di sekitar bulan Oktober-November 2022. Jadi kalau tinggal beberapa bulan sahaja, timbul persoalan mengapa Zahid ingin PRU cepat, sedangkan kerajaan pimpinan Ismail Sabri tidak terganggu-gugat. Perikatan Nasional sahkan mereka tidak ingin tumbangkan kerajaan atau tidak ingin perubahan kerajaan. Pakatan Harapan sahkan mereka akan membantu memastikan Ismail Sabri kekal sebagai Perdana Menteri. Jadi tidak ada ancaman selain daripada ancaman kluster mahkamah sendiri. Mereka yang menuntut PRU diawalkan, mereka yang mendakwa ada ancaman, sebenarnya lah yang sedang mengancam Ismail Sabri. Okay, so tidak ada sebab melainkan anda boleh beri jaminan bahawa anda akan menang lebih besar dan dapat membentuk kerajaan lebih stabil. Zahid tidak dapat memberi jaminan ini, dan Ismail Sabri selaku Perdana Menteri sudah memaklumkan bahawa BN akan kalah. Jadi tidak logik diadakan PRU awal, tetapi Zahid hendak PRU awal. Zahid janji Ismail Sabri akan jadi Perdana Menteri. So, di sini makin jelas bahawa Zahid sebenarnya hendak dengan apa cara sekalipun hendak memastikan ya bahawa kerajaan gandingan Pakatan Harapan dan Barisan Nasional terbentuk. Saya sudah dedahkan, Zahid sebenarnya tahu BN akan kalah, tetapi dia menyasarkan BN masih boleh menang 60 kerusi. Ya. Dia sasarkan bahawa walaupun berlaku boikot dan sabotaj, ianya tidaklah sebesar yang berlaku. Ya. Jadi dia berani sebelum PRU 15, dia gantung orang ni, gantung orang tu, pecat sini, pecat situ. Sebab dia sangkakan walaupun BN akan terjejas, ianya tidak akan terjejas begitu teruk. Tetapi jangkaan beliau salah. BN hanya menang 30 kerusi, terburuk dalam sejarah gabungan itu. Zahid menyasarkan 60 kerusi, dan dia ada perjanjian tidak rasmi dengan GPS. Contohnya GPS menang 25 kerusi, BN menang 60 kerusi, jumlah dia berapa? 85. Bila BN 85, BN akan menjadi BN dengan GPS ni, dia akan bersetuju untuk bekerjasama. Jadi ini menjadi BN besar lah, keluarga besar BN. Dan bila keluarga besar BN dapat 85 kerusi, ianya mengatasi Pakatan Harapan. Jadi Zahid akan menegaskan menjadi Perdana Menteri.
Tetapi sasaran Zahid tidak kena. Zahid terkejut, BN menang 30 kerusi. Zahid malah bertungkus lumus di kawasan dia sendiri untuk cuba menang dan akhirnya hanya menang dengan majoriti 300 lebih. Jadi disebabkan itu, Zahid tidak boleh lagi mengharapkan GPS memasuki kerjasama rasmi dengan Barisan Nasional, dan Zahid terpaksa ikut plan B, iaitu menaikkan Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri dan Zahid menjadi timbalan Perdana Menteri. Bagi Zahid, asalkan dia ada jawatan tertinggi dalam kerajaan, kalau tidak Perdana Menteri, dia jadi timbalan Perdana Menteri. Itu amat penting bagi dia. Dan sebab itu, dia memperdaya ahli-ahli Parlimen Barisan Nasional. Pada malam sebelum menghadap Yang di-Pertuan Agong, sudah wujud satu perjanjian Zahid dengan semua IMPBN bahawa mereka akan duduk pembangkang. Tetapi secara senyap, Zahid membuat warkah penipu, di mana dalam itu dia tipu kononnya semua BNPBN sokong Anwar sebagai Perdana Menteri, dan dia serahkan warkah itu kepada Agong. Jadi dia perdaya Agong. Bila MP-MPBN tahu benda ni, mereka cukup marah, tetapi tidak boleh berbuat apa-apa kerana Zahid terdesak nak naikkan Anwar sebagai Perdana Menteri. Sama ada Anwar jadi Perdana Menteri, Zahid jadi timbalan, atau Zahid jadi Perdana Menteri, Anwar jadi timbalan. Ya. Dan semestinya, jika BN menang ikut sasaran Zahid 60 kerusi, PH tetap akan kerjasama dengan Zahid kerana PH akan takut Zahid akan kerjasama dengan perikatan ataupun parti-parti lain. So, itu yang berlaku, dan hari ini Ismail Sabri sudah sahkan bahawa Zahid diberi maklumat ini, atau MKT diberi maklumat bahawa BN akan kalah. Ya. Dan kita sudah lihat video pada convention MIC, amat jelas di situ Zahid mengaku bahawa PRU awal ini bersangkut paut dengan kes mahkamah. Jadi ianya bukan demi rakyat, bukan demi siapa, ianya demi Zahid. Inilah Barisan Nasional di bawah kepimpinan Zahid. Sehingga kita berjumpa di lain masa. Assalamualaikum, salam sejahtera, salam GBN, salam Malaysia dan salam kuasa ketiga.